رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الحمد لله segala puji bagi Allah 100% puji-pujian yang ada hanya kena pada Allah sahaja sekali lagi kita dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk sama-sama berada dalam live streaming bagi kali yang ke-15 Dan tajuk kita pada malam ini Mengenal Bahaya Marah dan Dengki Dan sebelum itu Berita baiknya um, Perkongsian kita pada malam semalam ada rakaman Buat pertama kalinya Walaupun sekadar audio sahaja Jadi tuan-tuan boleh check di dalam posting di channel kita ni Ada link dia ke sana Biasanya kita tak ada rakaman. Baiklah, tanpa melengahkan masa, kita terus kepada bacaan kita. Kecelaan marah. Larangan marah. Daripada Abu Hurairah, seorang lelaki berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, suruhlah aku dengan amal pekerjaan dan sedikitkanlah dia nak satu amal yang mudah. Maka Nabi pun menjawab, jangan engkau marah. Kemudian orang itu mengulangi lagi. Dia minta lagi macam tadi. Lalu Nabi pun menjawab, jangan engkau marah. Itulah amalnya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jangan marah yang dimaksudkan di sini ialah jangan marah yang tidak kena dengan tempatnya. Marah ni sebenarnya boleh. Asalkan kena pada tempatnya. Dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah orang yang kuat itu dengan kuat membanting, dengan melempar. Sesungguhnya orang yang kuat ialah orang yang menguasai dirinya ketika marah. Riwayat Bukhari dan Muslim. Apakah penawar marah? Untuk menawarkan sifat marah yang terdapat pada diri kita, mengikut cara Imam Al-Ghazali ada beberapa langkah. Dari segi ilmu pengetahuan dan dari segi amal perbuatan. Yang dari segi ilmu pengetahuan, kita hendaklah menggunakan pengetahuan kita yang pertama untuk kita bertafakur, yakni berfikir, merenung dan mengambil pengajaran daripada kisah-kisah teladan yang pernah berlaku. Sebagaimana yang kita sedia maklum, biasanya orang yang marah yang bukan pada tempatnya ini, akhirnya dia akan rugi dan akan merugikan orang-orang lain juga. Dia tak ada satu keputusan yang bagus. Biasanya lebih memudaratkan. Yang kedua, selalulah beringat akan kemarahan yakni kemurkaan Allah. Jika kita mengharapkan kemaafan Allah dan tidak mahu dimarahinya, kita juga kenalah memberi maaf dan tidak memarahi hamba-hambanya. Ha, kalau kita ni tak mau dimarahi oleh Allah, kita pun janganlah mudah-mudah suka-suka nak marah-marah kepada makhluk Allah. Ha, orang yang marah kepada Allah pun ada ya. Ha, kita ada satu kes dia marah dengan Allah. Ha, jadi sangat sukar untuk kita nak tune nak betulkan balik dia punya suhu tu supaya normal. Dia bukan marah dengan makhluk, dia marah dengan Allah. Yang ketiga, ha, selalulah beringat tentang kesan-kesan marah yang menimpa manusia dan mungkin menimpa dirinya juga kalau dia marah seperti permusuhan pembalasan oleh orang dan pelbagai akibat buruk selalu juga dengan kita mengawal kemarahan itu kita dapat meredakan permusuhan selalu juga berlaku kita dapat mengelakkan pembalasan dan dapat mengelakkan akibat yang lebih buruk yang keempat untuk menawarkan sifat marah ni kita bayangkan betapa buruknya rupa orang yang sedang marah Dari segi wajah dan perlakuan dia Bahkan ada yang rupa dan perlakuannya Seumpama perlakuan haiwan-haiwan dia Maklumlah orang tengah marah Sudah tentulah kita tidak mahu dilihat oleh orang ramai Dalam keadaan yang sebegitu Yang kelima Ambil masa dan fikirkan Punca kemarahan itu timbul Dia mesti ada sebab dia Carilah jalan untuk menyelesaikan punca kemarahan itu. Enam, renungkan bahawa segala yang berlaku itu adalah kehendak Allah. Dengan cara begitu, rasa marah kita akan mereda. Kita yakin dan terima apa yang Allah dah takdirkan. Tetapi dalam masa yang sama, kita usaha dengan gigih lah untuk cari jalan penyelesaian. Itu dari sudut ilmu pengetahuan. Nak dapatkan penawar marah dari segi amal perbuatan pula kita hendaklah yang pertama berlindung dengan Allah dengan membaca ta'awuz iaitu a'udzubillah ta dan doa-doa yang bersesuaian yang kedua jika kita sedang berdiri kita duduk dia akan kuranglah marah tu jika kita sedang duduk kita berbaring hal ini akan lebih menenangkan diri yang ketiga, ambil wuduk. Yang keempat, berhenti berkata-kata dan berdiam. Inilah antara penawar ataupun pereda kepada kemarahan. Apakah keutamaan menahan marah? Sufyan Al-Thawri, Abu Khazamah Yarbu'i dan Fudail bin Ayyad berkumpul di satu tempat lalu mereka bertukar-tukar fikiran tentang zuhud. Maka mereka bersepakat bahawa amal yang paling utama ialah berlembut ketika marah dan bersabar ketika susah berlembut ketika marah dan bersabar ketika susah seorang lelaki menegur perbuatan sayyidina Umar lalu Umar marah kepadanya lelaki itu pun berkata kepada sayyidina Umar yang kita terkenal dengan ketegasan dia wahai amirul mukminin tidakkah engkau mendengar bahawa Allah taala berfirman dalam surah al-a'raf 199 Hendaklah engkau pemaaf dan menyuruh mengerjakan yang baik dan tinggalkanlah orang-orang yang jahil itu. Maka aku ini termasuk orang-orang yang jahil. Jadi janganlah marah kepada aku. Lalu Serina Umar pun menjawab, "Benar engkau." Ha, Seolah-olah ada api lalu api itu dipadamkan. Ha, maksud dia Serina Umar pun memadamkan kemarahan Menahan kemarahan itu sifat yang terpuji. Tetapi tidak cepat marah itu sifat yang lebih terpuji. Ya, menahan kemarahan itu sifat yang terpuji, tapi tidak cepat marah itu sifat yang lebih terpuji. Sifat tidak lekas marah itu disebut hilmun. Ringkasnya, orang yang tidak lekas marah itu tentunya tidak perlu bersusah payah untuk menahan marah sebab dia tu siap-siap dah memang orang yang tak cepat marah. Jadi lebih mudah. Oleh itu kita hendaklah berusaha untuk menerapkan sifat hilmun ini ke dalam diri kita. Macamlah orang yang nak belajar zuhud. Orang yang nak menahan diri untuk zuhud tu susah. Dia rasa berat. Tetapi kalau orang tu memang jenis khanak. Ah. Dia nak zuhud tu jadi senang je. Jadi mudah. Sebab dia memang dah khanak ah dah. Ingatlah. Marah yang dibenarkan hanyalah marah kerana Allah. Atau marah pada jalan Allah iaitu marah pada jalan agama. Jenis-jenis marah. Kata Imam Al-Ghazali, marah itu ada empat jenis. Ia seumpama batang pohon kayu. Jenis yang pertama, ada jenis kayu yang dia cepat terbakar, tetapi dia cepat padam. Orang jenis ini dia cepat marah tetapi dia cepat hilang marahnya. Cepat hangat tapi cepat sejuk. Jenis yang kedua, ada kayu yang lambat terbakar dan lambat padam. Orang jenis ni, dia susah nak marah. Tetapi kalau dia marah, sempat dia marah, lambatlah hendak hilang marahnya itu. Biasanya marah dia tu kerana benda-benda besar lah, kerana benda-benda penting. Benda kecil-kecil yang -kecil, temih dia, dia tak kisah pun jenis ni. Sempat dia marah tu, lambat nak padam. Yang ketiga, ada kayu yang lambat terbakar tetapi cepat padam. Orang jenis ini dia lambat marah. Dan jika dia marah pun cepat pula hilang marah dia. Ini jenis yang terbagus. Jenis yang keempat, ada pula kayu yang cepat terbakar dan lambat pula padamnya. Orang jenis ini dia cepat marah dan lama marah dia. Marah pun cepat dan kalau dia marah tu panjang pula marah dia. Ini jenis yang paling tak bagus. Dia cepat panas dan susah nak sejuk balik. Seterusnya tentang dendam. Apabila kemarahan itu ditahan dan tidak dilepaskan, ia akan reda. Tetapi kadang-kadang kemarahan itu dia tersimpan dalam hati menyebabkan ia menjadi dendam. Marah yang terpendam akan menjadi dendam dan mendalam. Dendam ni pula dia boleh menghasilkan atau mengakibatkan lapan perkara. Kata siapa? Kata Imam Al-Ghazali. Satu, pendendam akan berduka cita dengan nikmat yang diperolehi oleh orang lain. Dan dia akan bergembira apabila nikmat itu hilang daripada orang tersebut. Dua, pendendam akan bergembira dengan musibah ataupun malapetaka atau bahaya yang terkena kepada orang yang dia dendam tu. Tiga, pendendam boleh jadi akan memutuskan perhubungan dengan orang itu walaupun sebenarnya si pendendam itu yang bersalah. Empat, pendendam boleh jadi akan memalingkan mukanya daripada orang itu di khalayak ramai. Dia tak layan untuk menghinakannya. Lima, pendendam boleh jadi akan membuat fitnah dan mengumpat orang itu. Pendendam suka menyampaikan cerita kepada orang lain dengan niat untuk memburukkan dan menjatuhkan orang itu. Enam, pendendam boleh jadi akan meniru tingkah laku orang itu mengejek ya? dengan tujuan untuk mengejeknya. Tujuh, pendendam boleh jadi akan menyakitkan hati dan tubuh fizikal orang itu walaupun sebenarnya si pendendam itu yang bersalah. Dan yang kelapan, pendendam boleh jadi akan mencegah, menghalang hak orang itu apa yang orang tu sepatutnya dapat dia halang ha, contohnya pendendam tidak akan membayar hutang kepada orang itu dan menghalang orang itu daripada mendapatkan sesuatu yang sepatutnya dia dapat ha, saya dulu zaman zaman muda-muda dulu pernah ada satu orang majikan lah kita pernah kerja majikan ha, majikan tu lapan-lapan ni ada pada dia wah susah zaman tu eh, Tajuk seterusnya Memberi maaf Allah Taala berfirman Al-A'raf 199 maksudnya hendaklah engkau pemaaf dan menyuruh mengerjakan yang baik dan tinggalkanlah orang-orang yang jahil itu. Abu Darda ditanya orang tentang manusia yang paling mulia lalu jawabnya yang memaafkan sedangkan ia mampu membalas nah, tapi dia memaafkan. Maka maafkanlah nescaya kamu akan dimuliakan oleh Allah. Seterusnya tentang dengki. Murshid mursyid saya dulu, Tuan Guru Muhammad Soleh Abdul Rahman, dia kata dalam banyak-banyak sifat mazmumah ni, dengki lah yang paling banyak merosakkan manusia. zaman itu saya baru belajar tarikhah semua, tetap berapa macam tak berapa nak setuju kan. sebab yang saya duk nampak, ketidakadilan yang tu yang paling teruk. Kan, sifat mazmumah ni kan banyak. tapi dia bagi tahu yang paling teruk ialah dengki. Tapi bila kita semakin berusia, semakin berusia, kita nampak memang betul. Apa yang berlaku pada diri kita, apa yang berlaku pada orang-orang yang dekat dengan kita, apa yang berlaku dalam masyarakat kita, dan apa yang berlaku di peringkat sejagat pun. Banyak punca daripada dengki. Jadi sekarang kita mengiyakan betul lah Tok Guru cakap dulu tu. Dengki dilahirkan oleh dendam. Dendam pula dilahirkan oleh marah. Oleh itu, Dengki merupakan cucu kepada marah. Marah ni datang daripada mana? Marah ni datang apabila ada benda yang dia tak puas hati. Jadi dipendekkan cerita, dengki ni berlaku sebab ada perkara yang dia tak puas hati. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengki itu memakan kebaikan sebagaimana api memakan kayu kering. Riwayat Abu Daud, Ibnu Majah. Kita bayangkanlah betapa cepatnya api membakar dan menghanguskan timbunan daun-daun kering. Nah, macam itulah dengki itu dia memusnahkan kita punya pahala-pahala. Sabda baginda lagi dalam riwayat Bukhari dan Muslim. Janganlah kamu dengki mendengki, janganlah kamu putus memutuskan, janganlah kamu marah memarahi, janganlah kamu belakang membelakangi. Hendaklah kamu itu hamba-hamba Allah yang bersaudara. Al-Rabi berkata, orang yang dengki itu melihat nikmat yang engkau peroleh sebagai bencana buat diri dia. Contohnya, kalau kita dapat kelebihan, dia rasa seolah-olah dia ditimpa bencana. Kalau kita dapat duit, dia rasa seolah-olah dia ditimpa bencana. Kalau kita lebih disayangi, dia tak rasa diri dia ditimpa bencana. Kalau kita lebih dipercayai, dia tak rasa diri dia ditimpa bencana. Kalau kita lebih ilmu pengetahuan dan lebih apa-apa bidang pun lah Dia akan rasa seolah-olah dia sedang ditimpa bencana Padahal tak berkait pun ha, Secara tak langsung sebenarnya Ketika itu dia sedang marah dengan Allah Kerana Allah yang kurniakan segala kelebihan, segala duit, segala kasih sayang, kepercayaan orang, ilmu pengetahuan semua tu Allah yang bagi pada orang tu Dia tak bersetuju, ha, dia sedang menentang Allah Hakikat dengki Ketahuilah bahawa tidak wujud dengki melainkan kerana nikmat. Engkau tidak berpuas hati apabila orang lain mendapat sesuatu nikmat atau kelebihan, lalu engkau suka jika orang itu tidak mendapat nikmat atau kelebihan tersebut. Dengki berbeza dengan berlumba-lumba dalam kebaikan. Ha, dengki itu diharamkan. Manakala berlumba-lumba membuat kebaikan itu bagus, digalakkan selagi tidak ada dengki di dalamnya tentang dengki Allah berfirman An-Nisa Al 54 atau mereka dengki kepada manusia kerana kurniaan yang telah diberikan oleh Allah itu pasal dengki tentang persaingan yang sihat Allah berfirman Al-Muttafifin 26 dan untuk itu hendaklah berlumba orang-orang yang mahu berlumba firmannya dan berlumba-lumbalah kamu mengejar keampunan daripada rob kamu Al-Hadid 21 Sabda Nabi tidak boleh hasad melainkan dalam dua hal. Pertama, orang yang diberikan harta oleh Allah lalu diuruskan harta itu untuk menggunakannya pada jalan kebenaran. Yang kedua, orang yang diberikan ilmu oleh Allah lalu diamalkannya ilmu itu dan diajarkannya kepada manusia. Ah ha, yang itu kita belum berlumba dengan dia. Riwayat Bukhari dan Muslim. Okay, dengki ni sekiranya lah kita ni tak ada perasaan dengki atau sangat sikit perasaan dengki kita berjaya tekan dia, kita akan rasa banyak lapang. Tuan-tuan cubalah. Ha, bila kita tak ada dengki dalam hati kita, sangat lapang rasanya. rasa banyak tenang, banyak lapang. Ha, cuma orang yang dengki kat kita tu lah pula. Ha, dia mendatangkan masalah kan. Kita tak ada dengki dengan siapa-siapa, kita lapang lah. Yang tak berapa nak lapang tu bila orang dengki dengan kita, kita duduk terfikir apa benda pula dia nak buat lepas ni. hari tu dah buat lah dah settle dah habis masa berapa lama okey selesai legalah. lah elok lega dia buat pula dah benda lain habis yang tu dia buat pula dah benda yang lain pula ha, kita dok fikir apa benda dia nak buat pula dah ni ha, yang tu lah yang kita okey lah kita tak ada dengki dengan siapa-siapa orang yang dengki kat kita tu pula hmm. jenuh jadi kalau jadi keadaan macam tu salah satu kaedah dia kita menjarakkan diri lah ya. Ha, bukan kita memutuskan berhubungan Kita menjarakkan diri Supaya apa yang dia rancang Apa yang dia dengki Apa yang dia nak buat itu Susah sampai Lambat sampai Kalau sampai kat kita pun Jadi kecil ya musibah dia ha, Kita pandai-pandai menjarakkan diri Dan tajuk yang terakhir Punca-punca dengki Yang pertama kerana permusuhan ha, Kedengkian jenis ini Sangat memerlukan kepada kesembuhan Tetapi kesembuhannya itu pula berbahaya kerana apa? Kerana dengki dia itu hanya akan berkurang ataupun sembuh ataupun hilang apabila dia berjaya melakukan sesuatu yang dapat merugikan pihak yang didengkinya. Selagi pihak yang didengkinya itu tidak mengalami kerugian, dia tidak akan berpuas hati. Oleh itu, dia akan selalu merancang-rancang dan berusaha melakukan sesuatu yang tidak baik. Nah, jenis ini nak hadap memang kita jenuh. Selagi dia tak puas hati, dia tak akan berhenti. Ha, sebab tu kita kena bijak membina jarak. Yang kedua, punca dengki ni kerana tidak mahu orang lain mendapat lebih daripada dirinya. Ha, dia berpersangka buruk. Kerana dia menyangka kalau orang tu lebih daripada dia, nanti orang tu akan sombong pula pada dia. Yang ketiga, punca dengki kerana takabur ataupun sombong yang kita belajar semalam. Orang yang sombong itu memandang rendah orang lain dan nak orang lain berada di bawah dia dengan mengikut segala perintah dan larangan dia. Jadi, apabila orang lain itu tiba-tiba satu hari mendapat sesuatu nikmat ataupun kelebihan, si sombong tu dia dah rasa tergugat. Dia khuatir yang orang lain yang biasa duduk di bawah dia tu tidak lagi akan berada di bawah pengaruh dia, tidak lagi akan menurut telunjuk dia. Orang jenis ini dia tak boleh terima kalau orang lain yang dia pandang rendah selama hari ini Tiba-tiba sama dengan dia Ataupun nak dekat dengan dia Apatah lagi kalau lebih daripada diri dia Dia tak reda sama sekali benda tu berlaku Yang keempat punca dengki Kerana takjub uh, akan diri sendiri Dia hairan akan kelebihan diri Ujublah Contohnya Apabila Allah melantik Nabi dalam sesebuah masyarakat Masyarakat itu sukar nak terima nabi itu kerana menganggap orang yang dilantik itu lebih kurang sama saja ha, dengan mereka. Baik Nabi Nuh ke nabi mana-mana nabi ke sebab itulah banyak nabi-nabi yang ditolak oleh kaumnya sendiri. Eh, kamu yang dilantik sebagai nabi. Tak ada orang lain ke yang lebih hebat lagi? Ha, aku dengan kamu sama saja. Yang kelima, dengki berlaku kerana takut kerugian dalam kepentingan-kepentingan tertentu. Ha, menurut Imam Al-Ghazali Contohnya, berdengki-dengkian antara sesama wanita yang bermadu dalam berebut perhatian suami. Berdengki-dengkian sesama adik-beradik dalam berebut perhatian ibu bapa. Berdengki-dengkian antara murid-murid kerana berebut perhatian guru dan sebagainya. Yang keenam, dengki berlaku kerana mahu menjadi yang terbaik dan berasa dirinya lah yang terbaik. Jika diketahuinya ada orang lain yang setanding atau melebihinya dalam sesuatu bidang dia tidak rela. Ha, seboleh-bolehnya dia nak kelebihan orang lain tu hilang. Ha, agar dia tidak sama ataupun melebihi dia. Contohnya dari segi keberanian, dari segi ilmu pengetahuan, dari segi ibadah, perniagaan, kecantikan, kekayaan dan sebagainya. Dan yang terakhir punca dengki kerana sifatnya memang suka orang lain mengalami kerugian. Apabila orang lain mendapat sesuatu seolah-olah orang lain itu mengambil haknya pula padahal dia tak terlibat pun dia sendiri pun tak memiliki semua itu bukan dia punya pun orang dapat kerja yang bagus dia dengki orang dapat hadiah dia dengki seolah-olah hadiah tu patut dapat pada dia orang dapat pergi haji dia dengki seolah-olah sepatutnya dia yang dapat pergi orang dapat beli motosikal baru dia dengki seolah-olah sepatutnya motosikal tu dia yang punya ada juga orang yang jenis macam itu itulah tadi tuan-tuan Sebagai rumusannya, kita nak mendapatkan jiwa yang tenang dan lapang, jangan mudah marah. Jangan jadi pemarah. Jangan marah-marah dan jangan marah yang tak kena dengan tempatnya. Tapi kalau kena dengan tempatnya, kenalah marah. Jangan ada rasa dengki dengan orang lain kalau nak jiwa tenang dan lapang. Raikan apa yang orang lain dapat. Ha, kita raikan mereka dan kita turut bergembira. Ha, dengan, kalau orang dengki dengan kita pula, kita pandai-pandai menjarakkan diri. Jadi kita berdoa dan berharap agar umat tidak ditunggang oleh marah dan dengki. Mutak akhir ini macam-macam lah yang berlaku kan pasal orang marah sana sini. Orang-orang ha, yang secara sengaja atau secara tak sengaja telah mencetuskan kemarahan orang lain Segeralah ambil tindakan bijak untuk meredakan orang-orang yang sedang marah Dan orang-orang yang sedang marah pun Kena juga ha, turut kena bijak menguruskan kemarahan Agar kemarahan itu sesuai dengan tempatnya Tidak melampau dan selaras dengan kehendak-kehendak agama Kerana kita kena faham akan sentiasa ada pihak-pihak yang menunggu-nunggu dan mencari-cari kesempatan untuk mendapatkan keuntungan-keuntungan tertentu daripada huru-hara yang meletus. Nah, jadi untuk malam ini sekadar itu sahajalah. salah dan silap saya mohon banyak-banyak maaf. Insya Allah kita jumpa lagi